pada semalam 25 hari bulan lebih kurang jam 11 pagi satu pasukan trafik daripada PSPG yang diketuai oleh Inspektor Farid Tan. Farid Tan bersama dengan anggota penguatkuasa dia lah sedang menjalankan tugas untuk snap check ataupun membuat sekatan jalan raya sempena MCO ini, PKPB. Semasa itu telah lalu sebuah kenderaan. Inilah kenderaan dia, iaitu sebuah Toyota Fortuner. Tiba-tiba merempuh segala kon yang dipasang oleh Inspektor Farid dan anggota-anggota yang lain. Jadi apabila merempuh, telah pun satu perasaan was-was ataupun syak kenapa dia merempuh. Dan mereka telah pun mengejar hampir 2 kilometer kereta ini. Apabila dapat diberhentikan, mereka masih, seorang lelaki tempatan ini masih tidak mahu lagi menurunkan cermin, buka kereta, tak mahu. Sehinggalah dipaksa diketuk, barulah dia turunkan. Apabila turun, suruh dia turun daripada kereta, buka bonet belakang, anggota itu buka bonet belakang, dapati sebanyak kita syaki adalah rokok yang diseludup. Sejumlah lebih kurang 10,594 kotak rokok seludup pelbagai jenama.